Sementara itu, Adun DAP Datuk Keramat Jadib Singh Dio meminta polis menjalankan pengawasan berterusan di semua pusat khidmat DAP. Memandangkan insiden ini telah berlarutan bukan satu sahaja dan ia semua terhadap pusat-pusat khidmat DAP, bukan satu sahaja. Jadi ini ada satu pattern, ini bukan coincidence, satu insiden rampang. Jadi saya mohon juga pihak polis supaya mengadakan penilaian ataupun surveillance yang lebih tinggi terhadap semua pusat khidmat di ini supaya kita dapat protection daripada pihak polis. Pada Ahad, pejabat DAP telah disimbah cat merah oleh dua individu jam 8.30 malam selepas pusat khidmat Adun Padang Kota Chow Kon Yeo turut dibakar jam 3 pagi pada hari sama. Kedua-dua kejadian itu dilaporkan berlaku selepas 24 jam pusat khidmat Adun Komtar Teh Lai Heng disimbah cat hitam.